Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma zidna ilma, amma ba'. Kita lihat nasihat Imam Ghazali kepada anaknya. Bagaimana sepatutnya kita menerima nasihat. Memberi nasihat itu mudah. Semua orang boleh keluarkan nasihat, kan? Memberi nasihat mudah. Yang beratnya nak menerima isi nasihat tu yang paling susah. Kerana setiap nasihat itu dirasakan sangat pahit bagi sesiapa yang selalu mengikuti hawa nafsu. Hari kalau ada orang ikut hawa nafsu buat satu perkara, tiba-tiba apa yang dia suka buat tu orang tegur dia. Ada? Contohnya dia tak semayang, tiba-tiba waktu yang dia suka meninggalkan solat, orang tegur, asal tak semayang? Semayang lah, tak ingat mati ke? Oh, memang orang marah, kan? Orang kata ni minum air gula ni kencing manis, dia suka minum. Kali kita tegur dia, marah dia, kan? Makna memang susah kerana nafsu. Nafsu sangat mencintai perkara-perkara yang dilarang, apatah lagi dalam mencari ilmu yang resmi. Jadi makna menuntut ilmu ni memang sesuatu yang dibenci. Orang ramai tak mau menuntut ilmu, tapi bila kita nasihatkan, maka orang akan anggap itu semua menjaga tepi kain orang lain, kan? Jadi dengan sebab itu, keselamatan ilmu ni adalah membawa kepada keselamatan. Dan orang bila ada ilmu, dia mesti beramal dengan ilmunya. Orang seperti ini sebenarnya telah terpengaruh. Kalau dia ada ilmu, dia tidak beramal dengan ilmunya, maka orang ini adalah terpengaruh dengan maknanya terpengaruh dengan kelalaian. Jadi di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, asyaddun nas azaban yaumal qiyamah alimun la yanfa'uhu Allah bi'ilmi. Orang yang paling pedih siksaannya pada hari akhirat ialah orang alim yang tidak memberi manfaat akan dia oleh Allah Ta'ala dengan ilmunya. Jadi makna kalau sekiranya orang alim, dia ada ilmu, tapi dia tidak boleh memberi manfaat, Allah Ta'ala tak jadikan ilmu tu memberi manfaat untuk dia atau untuk orang lain, maka ini adalah orang yang paling azabnya yang paling keras besok di akhirat. Jadi dengan sebab itu maknanya kita kena melihatlah, kalau kita ada satu ilmu pun, sedikit ilmu pun sampaikan. Dan diriwayatkan oleh Imam Junaid Al-Baghdadi bahawa ada seorang yang telah bermimpi bertemu dengan beliau dalam waktu tidur setelah kematian beliau. Lalu orang itu bertanya kepada Imam Junaid Al-Baghdadi dengan katanya, apa khabar engkau wahai Abul Qasim, iaitu Junaid Al-Baghdadi? Lalu Imam Junaid Al-Baghdadi menjawab, sebenarnya telah hilang segala ilmu-ilmu yang zahir, bahkan juga telah hilang ilmu-ilmu yang batin, dan sudah tidak ada lagi bermanfaat kecuali hanya beberapa rakaat yang sempat kami lakukan di tengah malam. Jadi nak tunjuk kepada kita, bila kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ilmu ni semua tinggal. Yang kekal di sisi Allah Ta'ala apa? Yang diamalkan. Mana apa yang kita ada tu, yang kita amalkan, maka itulah saja yang bermanfaat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Lain tak ada. Kita pandai fiqh, pandai tasawuf, pandai tauhid, pandai tajwid, semua tinggal. Tapi yang akan kita bawa depan Allah Ta'ala, apa yang kita amalkan. Kalau kita pandai ilmu tajwid, kita baca Quran dengan bertajwid, maka bacaan kita betul, itulah yang dikira. Kalau hari ini hanya kita pandai tajwid aja tapi tak beramal, tak ada makna. Kerana ilmu tu semua akan ditinggalkan. Jadi nak beri faham kepada kita bahawa ilmu ni dia mesti beramal. Kerana orang yang tidak beramal dengan ilmu, umpama pokok tapi buah tak ada, daun lebat tapi buah tak ada,
kan. Tapi bagus juga sebab orang boleh berteduh lagi. Jangan pokok daun pun tak ada. Itu lagi malang, kan. Jadi orang lagi pun tak boleh ambil manfaat. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kita tengok apa yang disampaikan. Dan kita membicarakan tentang manasikul haji, masa dan tempat memakai ihram. Soalan yang ke-36, memakai ihram adalah permulaan untuk mengerjakan ibadah haji dan umrah. Maka bilakah masa mulai memakai ihram itu dan di manakah tempatnya? Masa memakai ihram dan tempat memakainya di miqat. Jadi miqat ini dia ada dua lah. Satu miqat zaman, ada satu miqat makan. Miqat zaman inilah masa untuk kita menjatuhkan niat. Niat haji ke, niat umrah ke, ada tempoh dia, ada waktu dia dan ada hari dia. Manakala miqat makan ialah di mana tempat kita nak menjatuhkan niat. Dan firman Allah Ta'ala, yas'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad mengenai peredaran anak bulan. Katakanlah peredaran anak bulan itu menandakan waktu dan urusan amalan manusia, khasnya ibadah haji. Dan Allah Ta'ala sebut al-hajju ashhurum ma'lumat. Masa untuk mengerjakan ibadah haji itu adalah berapa bulan yang termaklum. Jadi kalau kita sebut tentang mikat zaman, ialah masa lah. Bulan haji ni bila? Bermula daripada 1 Syawal sampailah kepada 10 Zulhijjah. Itu adalah untuk masa yang dikatakan mikat zaman. Adapun mikat zaman bagi umrah, dia sepanjang masa, kan, tak tentu, tak ada waktu. Manakala mikat makan pula, tempat untuk kita menjatuhkan niat bagi haji dan umrah, dia ada tempat. Contohnya Bir Ali bagi orang yang datang daripada Madinah. Orang yang datang daripada Malaysia ni ialah Ya Lam ataupun Qarnul Manazil, kan. Ataupun di yang masuk daripada sebelah selatan, mereka datang daripada Hudaibiyah ataupun daripada Ja'rana, kan. Ini adalah miqat-miqat untuk tempat yang kita nak menjatuhkan niat. Makna orang yang melalui tempat ini, kalau sekiranya mereka berniat untuk melakukan haji atau umrah, mereka melepasi kawasan ini tak menjatuhkan niat, maka dikenakan dam. Hukumnya dikenakan dam. Jadi ini antara yang kita kena faham tentang apa itu miqat dan sebagainya. InsyaAllah kita akan melihat miqat zaman bagi haji bagaimana. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma zayyinna bi zinatil Qur'an wa akrimna bi karamatil Qur'an wa albisna bi khil'atil Qur'an wa adkhilna al-jannata bi syafa'atil Qur'an wa afina min kulli bala'i dunya wa azabil akhirati bi hurmatil Qur'an. Allahumma ja'alna min ahli al-Qur'an wallahu min wara'ihim muhibbal wa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Bismillahir syafi, bismillahil kafi, bismillahil ma'afi, bismillahil ladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'un 'alim. La ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul arsyil karim. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza zamban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la maridan illa shafaitah wa la maridan illa shafaitah wa la maridan illa shafaitah wa la jahilan illa alimtah wa la muhtajan illa kafaitah wa la faqiran illa aghnaytah wa la safiran illa wasaltah wa la mayitan illa rahimtah wa la 'asiyan illa hadaitah wa la karban illa kashaftah wa la ghaiban illa radattah wa la 'aiban illa satartah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.